Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hidi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahi fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabb shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya muallim al-hikmah, alimna ya muallim al-hikmah, alimna ya muallim al-hikmata, alimna wa zakirna ma nasina wa alimna ma jahinna. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بحلمي وجعلنا ممن يستمعون قولا فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Jadi insyaAllah pada pagi ini kita sambung pengajian kitab kita Bahru Mazi jilid yang pertama. Kita sambung pada muka surat 246. Itu kita sambung pada masalah 361. Dalam bab maja'a fil mashi 'alal khufain. Kita sambung pada bab menyapu di atas khuf. Baik. Kita sambung masalah 361 qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi barakati 'ulumihi fid daraini amin. Masalah yang ke-361. Memakai kasut yang boleh disapu air sembahyang atasnya. Kata Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala bahawa sapu atas dua kasut itu tiadalah harus ia, melainkan apabila memakai keduanya, yakni kedua kasut itu atas suci yang sempurna. Dan kenyataannya iaitu dengan bahawa dipakainya kemudian daripada wuduknya, dengan maksudnya dengan dibasuh kakinya dengan sempurnanya. Jadi khuf ni tuan-tuan jarang kita pakai di Malaysia. Sebab apa? Sebab selalunya khuf dipakai ketika mana musim sejuk. Kalau di saya belajar dulu, kita akan pakai khuf ni selalunya musim sejuk. Jadi kalau pada zaman hari ni tuan-tuan, kalau kita nak pakai khuf ni, dia syarat dia mesti pakai dalam keadaan sempurna wuduk. Contoh waktu zuhur kita nak pakai, waktu zuhur tu kena ambil wuduk macam biasa. Basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, basuh kaki. Kemudian pakai khuf. Selagi mai semayang asar selagi, khuf tu tak payah tanggal dah. Basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, sapu atas khuf. Dia tak panggil ghuslun, dia panggil pada masah sapu. Itu dia panggil khuf. Zaman hari ni tuan-tuan, boleh kita kiaskan khuf ni dengan apa sahaja jenis kasut, dengan syarat. Dengan syarat apa dia? Dia mesti kasut yang menutupi bahagian atas, bahagian bawah. Dan dalam mazhab kita Syafi'i, dia syaratkan apa? Mesti atas daripada buku lali. Mungkin hari ni buat askar boleh lah kot. Buat askar tu, buat askar kan payah nak ikat kentangnya meja, payah nak ikat tuan-tuan. Bukan senang nak ikat tu. Jadi satgi nak tanggal, satgi nak pakai balik, jadi payah. Jadi sapu saja atas atas but tu, ataupun kita pakai kasut kasut. Tapi dengan syarat apa? Dengan syarat nak pakai tu mesti ambil wuduk macam biasa dulu. Baik. Kemudian daripada telah sempurna wuduk itulah baru diiktibarkan pakaian kasutnya yang boleh disapu ganti basuh kaki pada waktu ambil air sembahyang kemudian daripada pakai suci tadi, serta tiadalah dicabut-cabutnya lagi. Sehingga jikalau membasuh ia akan kakinya yang kanan,
Kemudian dipakainya kasutnya sebelum daripada basuh yang kiri. Kemudian membasuh ia akan yang kiri lalu dipakainya pula. Maka pakai yang kanan tadi tiada sah. Maka tak dapat tiada, mahulah ia mencabutkannya yang kanan itu dan pakai semula. Dan tiadalah berhajat cabut yang kiri kerana dipakainya sempurna suci. Kalau dia nak pakai ni tuan-tuan, dia kena pakai dua-dua kasut tu. Cabut salah satu, dia akan membatalkan khuf tu. Dia cabut je salah satu. Contoh dah cabut kasut kaki kanan, terbakar kaki, kaki kanan punya kasut, dia kena ambil uduk macam biasa balik. Tu dia punya syarat dia. Jangan cabut dah. Berapa hari ni tuan-tuan, sekejap main hadis yang berikutnya, bab yang seterusnya. Berapa hari kita nak pakai, pakai khuf ni. Baik. Dia telah syaz setengah daripada ashab kita, maka mewajibkan ia akan cabut yang kiri sama-sama adalah sebab disyaratkan suci yang sempurna kerana menurut sabda Nabi SAW sebagaimana yang ada dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim dan lainnya. Jadi tuan-tuan, kesimpulan dia apa? Kesimpulan dia boleh pakai khuf, satu. Yang kedua, syarat dia nak pakai mesti bersuci dulu. Bersuci macam biasa. Yang ketiga apa tuan-tuan? Yang ketiganya, jangan cabut dah. Jangan cabut. Kalau cabut ni tuan-tuan, yang dicabut tu batal. Walaupun kata Al-Imam An-Nawawi ada satu pendapat yang syaz. Pendapat syaz ni pendapat ganjil dalam mazhab kita Syafi'i, kata apa? Dua-dua batal terus. Kaki kanan cabut, kaki kiri tu pun batal juga. Tapi yang mutamad dalam mazhab, dia kata apa? Yang dicabut batal. Maka yang dicabut tu mesti disempurnakan wuduknya seperti biasa. Baik. Kemudian masalah 362. Syarat sah sapu dua kasut. Apa syarat sah dia? Dia syarat dia ada dua. Yang pertama syarat wajib, yang kedua syarat sah. Dan syarat-syarat ni tuan-tuan, dia berlaku bila sebelum ibadat. Contoh macam syarat sah sembahyang, syarat sah wuduk, syarat wajib sembahyang dan sebagainya. Yang kita sebut syarat-syarat ni, dia tak ada kena mengena dengan rukun. Rukun lain, rukun dalam ibadat. Syarat ni bila? Contoh syarat sah sembahyang ataupun syarat wajib sembahyang. Bila mana ada syarat ni, maka wajiblah dia sembahyang. Dia beza dengan rukun. Rukun ni dalam tu. Macam rukun sembahyang 13. So adakah rukun sembahyang ni dia sebagai syarat? Tak. Dia sebagai rukun. Tu cuma itu istilah yang ulama letak, syarat dengan dengan rukun. Baik. Masalah 362, syarat sah sapu dua kuf ni telah masyhur di dalam kitab-kitab fiqah. Akan syarat sapu dua kasut yang menjadi ganti basuh kaki itu, ada empat syarat. Yang pertama, memulai pakai akan kasut itu kemudian daripada sempurna sucinya sebagaimana dalam masa 361. Itu syarat dia yang pertama. Yang kedua, kedua kasut menutupi dan melitupi bagi tempat yang difardukan basuh daripada dua kakinya itu. Maknanya tutup sampai dekat bahagian buku lali tu. Tu syarat dia. Sebab apa? Sebab tu bahagian yang wajib basuh. Kalau kita basuh kaki kan sampai ke buku lali. Kau kata wa arjulakum ilal ka'bain. Ka'bain ni buku lali. Jadi basuh sampai buku lali kata Allah. Jadi pakai khuf pun sampai buku lali. Panjang sikitlah. Dan memang kalau tuan-tuan tengok dekat jual di pasaran tu, memang dia tutup khuf tu panjang sikit. Panjang, dia panjang sampai tutup buku lain. Syarat dia mesti tutup. Tu syarat yang kedua. Baik. Yang ketiga, tanggung kasut itu dijalankan kaki atasnya kerana kesana kemari oleh satu hajat. Syarat yang ketiga tuan-tuan, bila mana dia pakai kasut tu, khuf tu dia kena bawa. Dia kena bawa. Dia tak boleh sat satgi asap satgi dia nak semayang baru dia pakai khuf. Habis asap dia pergi tanggai. Satgi maghrib nak semayang maghrib dia baru pakai. Tu tak boleh. Kalau dia pakai khuf tu dia kena pakai aja. Dia kena bawa ke semua tempat. Dia pergi pejabat. Kalau pejabat dia kena bawa pergi pejabat. Kalau masuk masjid dia kena pakai khuf masuk masjid tu. Sebab tu lah tuan-tuan, syarat yang ketiga ni dia letak syarat apa dia? Khuf mesti dekat kaki kita. Tak boleh tanggai. Contoh semayang Zuhur tadi, dia ambil khuf, dia pakai khuf. Lagi habis semayang Zuhur dia tanggai.
Jalan merata mi makan duri apa semua. Sagi asap pakai balik kasut. Ah tu tak boleh. Dia syarat mesti khuf di kaki dia. Bilah mana-mana pun. Syarat dia mesti khuf tu tak ditanggalkan. Tu syarat yang ketiga. Dan syarat yang keempat, suci kedua kasut itu. Maka tiadalah memadai kasut daripada kulit yang tiada bersamak atau kena najis yang tiada dimaafkan. Najis dimaafkan contoh macam kena darah, macam darah kita. Darah kita ni tuan-tuan dipanggil darah yang dimaafkan oleh syarak. Contoh macam kita, contoh bisui. Bisui dekat punggung tu atau dekat mana-mana, dia pecah. Jadi semayang tu macam mana tuan-tuan, semayang tu tetap sah. Tetap, kecuali darah nyamuk, itu kena berhati-hati. Sebab para fuqaha tuan-tuan dia bahas ada lebih kurang 70 najis yang dimaafkan oleh syarak. Dalam kitab dia panggil An-Najasatu Al-Ma'fuat. Najis-najis yang dimaafkan oleh syarak ni ada 70. Banyak. Antaranya apa tuan-tuan? Antaranya darah kita sendiri. Darah kita. Dengan syaratnya jangan pergi korek. Contoh dia semayang, dia ada parut kat sini kan, yang kering tu. Imam baca panjang, dah tak tahu nak berapa, duduk main tu. Gau-gau-gau keluar darah. Hak tu tak, tak dimaafkan. Sebab apa? Sebab hak tu dia buat ngeri ni, ada kat sini dia pecah. Kukut dia sujud ke, tiba-tiba keluar darah tu. Hak tu dimaafkan oleh syarak. Itu dipanggil An-Najasatu Al-Ma'fuat. Antaranya juga apa tuan-tuan? Bangkai. Bangkai binatang yang darah tidak mengalir. Itu dimaafkan oleh syarak. Macam semut, lalat. Dulu kita baca ada hadis tentang zubak. Hadis zubak ni tuan-tuan pada hadis lalat jatuh dalam air, kemudian Nabi suruh benam dia. Berbenam angkat. So ni zubak ni tuan-tuan, lalat ni dia tak ada darah. Ataupun dia ada darah cuma sikit, darah bukan darah jenis banyak. Darah yang tak mengalir maksud darah yang tak banyak tu. Semut, lalat, apa lagi? Kumbang, belalang, kutu. Ini semuanya najis yang dimaafkan oleh syarak. Dimaafkan oleh syarak. Ni nak sarapan pagi ni. Orang rumah buat ayak dah, kopi O. Letak bawah dekat meja makan tu. Suami nak minum, tiba-tiba duduk tengok cicak dalam tu. Dalam kopi O tu. Mati lah cicak tu, jatuh daripada atas. Peni macam mana, tak tahu jatuh. Perut jatuh. Soalan dah tuan-tuan, tuan-tuan nak minum kopi ke nak buang kopi tu? Ha? Nak minum ke nak buang? Ha? Buang cerita lain, nak tanya boleh minum tak? Jawapan dia boleh ya minum. Sebab cicak dia bukan darah mengalir. Cicak dia bukan dia. Han nak lalu tu nombor dua lah. Han nak lalu minum tu nombor dua. Hukum dia boleh minum. Boleh minum. Dengan syarat apa? Buang cicak dulu. Buang cicak, ayak tu minum. Sakit perut nombor dua. Tapi kata-kata nak minum, boleh syarat dia bagi. Tapi kalau lagu tu, tu pergi buang lah. Pergi buang, pergi suruh orang rumah kita bancuh lain. Cuma nak kata syarat sebab apa? Sebab dia darah jenis maaf. Dia bangkai jenis dimaafkan oleh syarak. Tapi kalau tikus, tu tak boleh lah. Duk masuk gulai kawah tu. Oh, seronok gulai kawah. Batang pisang pula. Cerita malam ni. Batang pisang pula. Tengah-tengah duk ceduk lah, ada bangkai tikus. Macam mana hang boleh masuk? Gulai tu habis ya. Royuk je awak dah. Sebab apa tuan-tuan? Benda kalau najis masuk dalam benda ma'iat, benda yang cayak ni tuan-tuan, dia menajiskan benda tu. Tapi kalau jatuh tikus ni tuan-tuan dekat tempat pejal, dulu kita fiqah dulu, dia letak contoh jatuh atas keju. Keju ni kan jenis pejal dulu tu. Jatuh dia atas keju tu, mati dia. Adakah keju ni semua kena buang tak? Pergi korek. Korek sikit, bahagian tu keliling tu kita buang. Hak baki tu boleh makan. Tapi bila mana jatuh dalam ayak yang kurang daripada dua kolah, ataupun apa saja bangkai yang masuk daripada dua kolah ni tuan-tuan, hak tu kena buang. Contoh dulu kita ada kolah masjid. Kolah masjid ni tu selalunya cukup dua kolah lah. Masuk bangkai dalam tu, tak kira lah yang dimaafkan oleh syarak atau tidak dimaafkan oleh syarak,
maka air ni tuan-tuan tak payah buang. Tak payah buang. Sebab apa tuan-tuan? Sebab dalam mazhab kita Syafi'i, air dua kolah ni dia ada power dia. Hari ni lebih kurang dalam 220 liter. Kalau isi padu tu, 220 liter. Dulu kalau kita mengaji dalam kitab fiqah dulu, tutup guru kita dia kata apa dia? Nak tahu air dua kolah ni 14 tin minyak tanah. Dah minyak tanah pun tak ada lah. Tin pun tak ada lah. Jadi dia pakai 220 liter. Dia punya kiraan terbaru lah. Macam dulu lah tuan-tuan, kita nak musafirkan dua mahalah. Bila mana bahar dua mahalah, dia bahar farsakh. Bila mana farsakh ni tuan-tuan, main tanah Melayu dikira batu. Berapa batu kan? Dan ni dia pakai teknologi baru, dia panggil kilometer. Cuma jawatan kuasa fatwa baru-baru ni, bukan barulah, dua tahun lepas. Siapa nak mengqasarkan semayang dia, jamak dan qasar, antara tempat dia, rumah dia tu, dengan tempat dia nak pergi tu, jarak dia 81 kilometer. Jarak dia. Itu yang terbaru. Yang terbaru. Ada kata 89, ada kata 85, ada macam-macam. Cuma dia macam ni tuan-tuan, bila mana fatwa dah keluar, ikut je fatwa. Dia mudah ya. Bila mana satu fatwa dah keluar, ulama duk bincang dalam AJK fatwa, duk bincang-bincang-bincang, akhirnya menetapkan 81 kilometer. Maknanya kita set kita punya apa, dashboard kita punya meter tu, tengoklah, tulis siap-siap sampai destinasi kita berapa. Lain ni kita ada Waze, kita boleh check berapa kilometer kita dan sebagainya. Cukup 81, boleh semayang jamak dan qasar. Dia buat persoalan pula, ustaz, saya nak pergi Ipoh. Okey, duduk kumuntik pergi Ipoh memang tak cukup lah. Dia pusing pergi buntak tu, pusing pergi buntak ikut highway, baru dia kata tu cukup 81 kilometer. Boleh tak ustaz semayang jamak dan qasar? Dulu-dulu ni tuan-tuan, para ulama dia buat kias apa dia? Ikut jalan lain. Dia pergi ikut jalan lain. Dia ada satu jalan tu. Jalan tu kalau straight ni tuan-tuan tak sampai boleh semayang jamak dan qasar. Dia pergi ikut jalan lain, jalan yang lebih jauh untuk mengharuskan dia semayang jamak dan qasar. Baik. Dalam mazhab kita Syafi'i tuan-tuan, seandainya dia pergi ikut jalan lain, sebab apa? Sebab kerana ada masyakah. Contoh masyakah ni, contoh dia nak ziarah kawan dia, dia ada hajat, dia nak ziarah kawan dia, ataupun dia nak pergi kenduri. Kenduri di Ipoh satu, di Parit Buntak satu. So dia buat macam mana? Dia pergi Parit Buntak tu, pergi Parit Buntak, kemudian daripada Parit Buntak tu lajak pergi Ipoh, yang mencukupkan kilometer 81, maka harus pada dia jamak dan qasar. Begitu juga dia ni ikut jalan lama ke jalan highway. Kalau jalan lama ni dia kata cukup, cukup untuk jamak dan qasar, tapi kalau ikut highway ustaz tak cukup. Habis tu ikut jalan lama. Kena tanya dia, pasal apa ikut jalan lama? Dia kata cuti sekolah ni ustaz, oh highway jam, dia kata. Highway jam lah, payah lah apa semua. Maka masa tu dia diharuskan. Tapi kalau kita tanya pasal apa hang duk ikut jalan lama ni, dia kata satu lah, nak main jamak. Hak tu tak boleh. Itu dia panggil tatabuk rukhas, mengambil keringanan yang tak diharuskan oleh syarak. Itu tak boleh. Ikut pada dia pasal apa? Dia ikut jalan yang boleh menjamakkan dan mengkhasarkan. Sama itu bergantung pada niat dia lah. Cuma kalau nak buat lagu tu, kena tanya kita dulu diri kita, pasal apa dia buat lagu tu? Tu semayang jamak dan qasar 81 kilometer. Begitu juga kalau kita bayar fidyah. Fidyah ni tuan-tuan, dia kira satu fidyah satu cupak. Satu cupak ni tuan-tuan, bersamaan dengan zaman hari ni 636 gram. Dulu pakai cupak dia panggil bahasa mud. Kalau sok ni dia panggil gantang. Kalau satu gantang dia bersamaan dengan 4 cupak, mana 636 darab dengan 4. Hak ni tuan-tuan kita keluarkan zakat. Kalau fidyah, fidyah dia keluar satu hari, kalau puasa lah, fidyah puasa satu hari satu cupak. Mana satu hari kena keluarkan 636 gram. Fidyah paling mahal di Malaysia ni tuan-tuan, fidyah perlis. Perlis paling mahal fidyah dia. Sebab apa tuan-tuan? Sebab perlis, dia ikut mazhab Hanafi.
Mazhab Hanafi, syarat fidyah, kalau kita mengaji mazhab Hanafi, fidyah ni tuan-tuan, dia kena keluarkan makanan asasi. Makanan asasi sama juga macam mazhab kita Syafi'i, keluarkan makanan asasi. Cumanya tuan-tuan, makanan asasi kita di Malaysia ni nasi dulu lah, beras tu. Baik, bila mana kita keluarkan satu fidyah, beras tadi tu, nasi tadi tu, takkan nasi saja, lauk tak ada. Dia kira lagu tu. Dia mesti kira kalau nasi, mesti ada lauk. Kalau lauk hari ni tuan-tuan, satu pinggan nasi, bubur lauk, berapa gamak-gamak lah. Ni ada menu rahmah kan? Kan tak ada lah menu rahmah tu. Satu menu rahmah kan RM5. Sekarang dia ingat ayam ke ikan ke apa, dia kira lagu tu. Kira satu portion tu yang dibagi makan kepada apa? Fakir miskin. Sama juga macam orang yang bersumpah. Dia bersumpah, kemudian dia langgar sumpah dia. Nabi SAW pernah bersumpah. Sumpah apa tuan-tuan? Bila mana perang Uhud, kan Sayyidina Hamzah meninggal dunia. Dalam sirah ni tuan-tuan, Sayyidina Hamzah dibelah dada dia, ambil dia punya jantung tu. Kemudian minta maaf sebut tuan-tuan, bahagian kemaluannya juga dipotong. Tu jahat ni, yang bunuh tu, yang bunuh tu pun akhirnya masuk Islam juga, Wahsy tu. Jadi bila mana Nabi tengok jenazah ni, jenazah siapa ni? Jenazah Sayyidina Hamzah. Nabi kata, aku bersumpah dengan nama Allah, aku akan cari balik 70 orang daripada kafir Quraisy yang aku akan bunuh semua mereka ni. Nabi marah sangat masa tu. Jadi turun wahyu Allah supaya apa? Nabi jangan buat macam tu. Sebab apa? Yang bunuh ni seorang. Kalau seorang saja bunuh, bunuh seorang. Jangan bunuh 70 orang, buat apa? Akhirnya Nabi terpaksa bayar kafarah sumpah. So apa kafarah sumpahnya tuan-tuan? Yang pertama, bagi makan dekat 10 orang fakir miskin. Fakir miskin, pergi cari dalam kawasan kita ni, pergi cari 10 orang fakir miskin dalam kawasan kita, pergi pada, pergi bagi makan lah. Satu portion tu, nasi, ada ayam sikit, ada ikan sikit, ada sayur sikit. Berapa harga? Bagi makan 10 orang. Yang keduanya pun tuan-tuan, kalau tak boleh bagi makan, 10 pakaian. 10 pakaian kepada siapa? Fakir miskin. Cari fakir miskin 10 orang, pergi bawa dia pergi kedai, beli kat mereka pakaian daripada atas sampai bawah. Kalau fakir miskin tu perempuan, kena cari tudung dia, scarf dia sampai bawah, kena bagi fakir miskin. Fakir miskin. Yang ketiga apa tuan-tuan? Bebaskan hamba. Tapi zaman tak ada hamba lah. Kalau tak boleh buat ni juga, baru puasa 3 hari berturut-turut. Ni kafarah bagi bagi sumpah. Dan Nabi buat apa? Nabi buat ni fakir miskin, Nabi bagi Nabi bagi makan. Jadi kalau kita nak keluarkan satu fidyah 636 gram. Pergi pejabat agama je tuan-tuan, pergi habang kat dia, saya nak banyak fidyah. Fidyah apa? Fidyah puasa. Dia akan kira lah, dia ada kekelik dia. Zaman hari ni tuan-tuan, kawan saya sebut, termasuk paraid. Paraid pun dia ada calculator dia, masuk nama ya, keluar semua. Ni tuan-tuan. Betul tuan-tuan, saya cadang kalau masjid boleh buat lah, mungkin boleh pilih satu hari nanti kita panggil satu orang ustaz atau bidang pengurusan harta ni tuan-tuan. Tiga benda yang penting dalam bab pengurusan harta. Yang pertama dia panggil apa? Hibah. Yang kedua wasiat. Yang ketiga faraid. Kalau tuan-tuan nak, saya ada satu orang kawan yang boleh hurai benda ni. Apa dipanggil hibah? Apa dipanggil wasiat? Apa dipanggil faraid? Sebab apa tuan-tuan? Bila mana meninggal dunia satu orang, tiga benda ni dia akan beroperasi. Harta tu dia nak hibah ke? Harta tu dia nak wasiat ke? Ataupun harta tu dia nak faraid? Sebab tiga benda ni tuan-tuan, dia elemen yang berlainan, dia tak sama. Hibah lain, wasiat lain, faraid lain. Jadi kalau boleh tuan-tuan, insya-Allah kalau kita boleh bincang nanti, kita panggil satu orang kawan, sahabat saya, untuk huraikan benda ni supaya kita semua tahu ke mana harta kita bila mana kita tak ada nanti. Penting. Sebab kawan saya jadi di pejabat agama Tapah dulu. Dia kata harta yang tak dituntut
mana harta yang masih lagi dibicarakan di mahkamah sebanyak 3 juta tu harta tu. Sebab apa tuan-tuan? Bila mana meninggal satu orang dia tak buat apa-apa tentang harta dia, patutnya dia boleh pergi paraid. Tapi mai paraid ni tuan-tuan, bila mana mai paraid, bila mana dia tengok bahagian dia sikit, dia petikai kan. Betapa saya dapat sikit, abang saya dapat banyak, ada main lagu tu. Jadi bila mana masuk mahkamah ni tuan-tuan, dia bukan makan masa 5 bulan, 6 bulan. Dia makan masa setahun, dua tahun. Ada satu kes ni tuan-tuan, tanah yang tak besar mana pun. Kecil je tanah ni tuan-tuan. Hatu berkelai adik-beradik. Saya pasal dapat satu. Orang duk tanya, orang Batu Kurau. Dia, mak dia meninggal dunia. Mak dia ada kebun Dusun Derian tu lah. Orang Batu Kurau Derian lah, Dusun Derian. Kemudian ada rumah, duit dalam bank, ada gelamah apa semua lah. Dia pun 10 orang adik-beradik. Yang tanya saya ni, dia anak yang ke-9. Yang ke-10 tu perempuan. Baik. Dia kata, ustaz, bila mana mak saya sakit dulu, saya jaga mak lah. Jaga mak, bagi makan mak, jaga bawa pergi hospital apa semua lah. Adik-beradik yang 9 orang ni tak balik. Tengok pun tak. Dia kata tu tak apalah. Bila mana masa mak nak meninggal dunia ni, mak wasiat. Mak habaq dekat saya, Dusun Durian mak, kebun tu, rumah yang duduk lah ni, dengan duit dalam bank, hak tu semua bagi kat saya. Bagi kat saya. Isteri saya jadi saksi, anak saya jadi saksi. Okey lah, tak apalah. Baik. Bila mana mak meninggal ni, adik-beradik, kakak, abang semua pakat balik. So bila mana balik ni tuan-tuan, malam tu jadi cerita 3 Abdul lah. Tanya buat harta tu. Ni harta mak ni, dusun ni pergi kat siapa, duit dalam bin ni pergi kat siapa, rumah ni macam mana. Saya kata mak wasiat dekat aku, mak wasiat dekat aku. Rumah, duit dalam bin, Dusun Durian dekat aku. So bila macam tu tuan-tuan, pakai tepuk meja. Ini tak adil. Ini tak adil ni. Macam mana hang boleh dapat semua? Orang pula bergaduh, pumpang-pumpang kata. Malam tu juga abang kakak semua pakat balik. Tahlil apa tak jadi. Balik-balik sebab tak puas hati. Dan ni nak tanya ustaz lah. Boleh tak saya ambil semua tu? Sebab mak wasiat ni. Mak wasiat. Baik. Satu yang saya abang kata, abang, kita ni orang mengaji. Kita duk main surau, duk main mengaji dan sebagainya, jangan buat lagu tu. Dia kata pasal apa? Tak boleh. Tak bolehlah abang bolot semua. Walaupun mak tu dia wasiat lagu tu, tapi hak bagi waris tetap ada. Depa tak jaga mak, hak tak jaga tu cerita lain. Hak tak jaga ni, yang tak jaga mak, hak tu dia dengan Tuhan. Tapi satu benda bang, jangan makan hak orang. Tu penting. Jangan makan hak orang. Panggil adik-beradik bincang. Bincang harta ni nak pergi tang mana ni. Ni tuan-tuan, salah satu daripada kes yang berlaku dalam masyarakat kita. Dan banyak lagi tuan-tuan kes lagu tu. Lagu apa ni, cerita ni, bab harta ni. Lepas tu saya cadangkan pihak masjid. Kadang satu masa ni kita bincang tarikh bila ke apa ke, kita panggil satu orang yang boleh huraikan 3 benda ni. Dia nak pergi hibah ke, dia nak pergi wasiat ke, dia nak pergi faraid. Maka kita bincang benda ni, insyaAllah lepas kita dengar tu, masing-masing di kalangan kita buat keputusan. Sebab apa tuan-tuan? Sebab kita kena ingat harta dia boleh jadi 2. Bawa kita ke syurga Allah. Yang kedua, dia akan musnahkan kita. Itu harta. Sebab tu harta ni dia ada fitnah. Dia jadi cara macam mana Islam ajar kat kita lagu tu lah. Jadi kalau tuan-tuan nak, insyaAllah kita bincang. Bila masa dia, bila tarikh dia, kita panggil satu orang boleh hurai benda ni kat kita, supaya kita tahu kemana pergi harta kita setelah kita tiada. Kita tak nak tuan-tuan buat harta ni Allah, masyarakat kita lain ni tuan-tuan. Kopiah atas kepala pun boleh letak tepi sat. Buat harta ni dia duit tuan-tuan. Kalau zakat rumah 50 ribu, 100 ribu, dia tak nampak lagi. Main juta ni, main juta, main 400 ribu, dia mula dah. Jadi kita tak nak fitnah tu berlaku, insyaAllah dengan ilmu yang kita dapat, kita boleh selesaikan benda tu insyaAllah. Baik, habis masalah yang ke 362. Kita sambung pada bab yang ke 71.
Ha, ni bila dan juga berapa lama kita nak pakai khuf ni. Ba mashi ala al-khuffaini lil musafir wal muqim. Ba menyapu atas dua kasut bagi orang yang sedang musafir dan orang yang bermukim. Baik. Masalah yang 363. Menyapu kasut bagi yang musafir dan yang mukim dan dan hadisnya. Ya saudaraku, telah didatangkan oleh Imam Tirmizi akan hadis yang menerangkan waktu yang tertentu bagi orang yang musafir dan waktu yang tertentu bagi orang yang bermukim pada menyapu dua kasut bagi ganti membasuh kaki pada wuduk, iaitu demikian bunyinya. An Khuzaimah bin Sabit anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu su'ila anil mashi 'ala al-khuffain. Diriwayatkan daripada satu orang sahabat Nabi namanya Khuzaimah bin Sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, katanya bahawa ditanya orang akan dia daripada menyapu atas dua khuf yang kuat lagi suci lagi yang dipakaikan dia, kemudian daripada sempurna suci lagi melitupi tempat yang difardukan basuh. Faqala lil musafir salasatul ayyam walil muqim yaumun. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, harus bagi orang yang musafir itu 3 hari 3 malam. Mana bagi orang yang musafir dia boleh pakai khuf sama macam hukum solat jamak dan qasar. 3 hari 3 malam. Dan bagi orang yang bermukim itu sehari semalam. Mana kalau pakai waktu zuhur, waktu zuhur esok habis. Baik. Kata Imam At-Tirmizi bermula ini hadis hasan lagi sah, lagi sahih. Masalah 364. Menyapu kasut 3 hari bagi musafir, sehari bagi yang bermukim. Kata Al-Imam Nawawi rahimahullah, dengan hadis dalam masalah 363 itulah dalil yang terang bagi mazhab jumhur bahawasanya sapu atau dua kasut itu diwaktukan 3 hari bagi orang musafir dan sehari semalam bagi orang mukim. Dan inilah mazhab Abu Hanifah, mazhab Imam Syafi'i, Imam Ahmad dan jumhurul ulama daripada sahabat dan orang yang kemudian daripada mereka itu. Maknanya apa tu, pakai 3 hari 3 malam bagi musafir, 1 hari 1 malam bagi orang bermukim ni. Kebanyakan ulama berpendapat macam tu, termasuk jumhurul ulama minas sahabah. Ramai di kalangan sahabat berpegang seperti mana yang kita sebut ni. Baik. Dan kata Imam Malik, pada yang masyhur daripadanya menyapu ia dengan berketiadaan berwaktu, dan ialah perkataan qadim lagi dhaif bagi Imam Syafi'i. Ini bagi kitab kita ni tuan-tuan, Baru Mazi ni tuan-tuan, kitab bagus sebab apa? Dia bawa pandangan 4 mazhab. Wajib ke mengaji 4 mazhab ni tuan-tuan? Dia tak wajib, cuma sebagai maklumat. Maklumat Syekh Idil Mabawi rahimahullah ta'ala ni tuan-tuan, dia duduk Mesir lama 40 tahun. Dia mengaji kitab Sunan Tirmizi dengan satu orang ulama nama Syekh Ibrahim As-Samaluti dekat Jami' Sayyidina Husin tu di Mesir. Dan lah ni pun ada masjid tu. Dia buat kitab Baru Mazi ni berapa lama tuan-tuan? 16 tahun. 16 tahun. Sebanyak 22 jilid. So kitab ni tuan-tuan, kitab fiqah dia ni muka daripada jilid yang pertama, kitab fiqah ni sampailah kepada jilid yang ke-14. Cerita tentang fiqah ni dibawa masuk 4 mazhab. Pasal apa tuan-tuan bawa masuk 4 mazhab ni? Supaya orang Melayu kita ni ada maklumat, walaupun kita tak beramai mungkin, ada maklumat tentang sesuatu mazhab. Sebab zaman lah ni tuan-tuan, zaman yang kita kata ilmu ni dia makin bercambah, dia makin bercambah. Dan ada sebahagian yang tuan-tuan beramal selain daripada mazhab yang kita duk pegang ni. Sebab tu mazhab ni tuan-tuan sepatutnya dia tak buat kita bergaduh. Sepatutnya lagu tu lah, sepatutnya lagu tu. Dia tak buat kita berkelahi, dia tak buat kita bergaduh, dia tak buat kita bermasam muka. Jadi yang duk jadi lagu ni, yang duk jadi hari ni, duk basam muka, duk bergaduh pasal apa?
dia tak ada satu benda dia panggil salamatul sadri. Dia tak ada lapang hati. Dia tak ada hal tu. Bila dia tak ada hal ni, tuan-tuan, dia rosak. Dia rosak. Contoh-contoh tengok ni lah. Semua mazhab kata apa, kalau musafir 3 hari, 3 malam pakai khuf. Kalau dia mukim 1 hari 1 malam. Tapi kata Imam Malik, Imam Malik kata apa, tak ada waktu. Mana pakai khuf ni tak ada waktu. Bukan 3 hari, bukan 1 hari. Nak pakai sebulan pun tak apa. Pakai sebulan tak cabut pun tak apa. Itu kata siapa? Imam Malik. Dan dia adalah perkataan qadim, perkataan pendapat lama Imam Syafi'i di Baghdad dulu. Sebab Imam Syafi'i dia ada dua pendapat, dia ada qaul qadim, dia ada qaul jadid. Cuma kita dalam mazhab kita Syafi'i, qaul jadid diutamakan melebihi daripada qaul qadim. Cuma ada beberapa masalah yang kita utamakan qaul qadim, antaranya isu sembahyang maghrib. Sembahyang maghrib. Sebab qaul jadid Imam Syafi'i, maghrib habis bila mana habis azan. Dah azan, kemudian iqamah, kemudian sembahyang fardu, kemudian apa lah, kemudian berzikir, sembahyang ba'da maghrib, habis sembahyang maghrib. Maghrib ni pendek. Hak tu kita guna ke apa tuan-tuan? Qaul qadim. Qaul qadim kata apa? Habis isyak, habis maghrib dengan apa dia? Hilang syafak merah. Tapi qaul qadim kata apa dia? Maghrib habis lepas sembahyang, lepas ambil apa, lepas zikir, lepas sembahyang ba'da dia, habis maghrib. Siapa sembahyang lepas tu dia panggil qada. Tu qaul jadi Imam Syafi'i di mana? Di Mesir. Jadi yang duk, jadi perbezaan ni apa tuan-tuan? Sebab Imam Syafi'i ni dia melalui fasa. Fasa, satu fasa di Baghdad, satu fasa di Mesir. Jadi di Mesir ni tuan-tuan, Imam Syafi'i dia banyak balik tarik. Dia tarik balik banyak fatwa-fatwa dia yang dulu beramal di kota Baghdad. Di Baghdad ni. Nak tahu benda ni tuan-tuan, dia kena baca satu kitab. Nama kitab tu kitab Al-Umm. Cuma kitab Al-Umm Imam Syafi'i ni dikarang mengikut pendapat jadid. Pendapat baru Imam Syafi'i. Ada satu kitab tuan-tuan namanya Ar-Risalah. Kitab Risalah ni dia ada dua. Risalah Al-Kubra dengan Risalah As-Sughra. Yang ada pada kita hari ni tuan-tuan, dia panggil Risalah As-Sughra. Tebal tu adalah. Nipis je tuan-tuan, nipis je. Cuma hari ni bila mana dia cetak jadi tebal sikit. Tebal tu adalah. Dia ada satu lagi Risalah Al-Kubra. Hak ni tuan-tuan tak jumpa. Imam Syafi'i karang ni di mana? Dia karang di Baghdad dulu. Cerita tentang pendapat dia, bagaimana dia istinbat hukum dan sebagainya. Ketika mana dia Mesir, dia buat lagi satu kitab namanya Risalah juga. Kitab ni yang masyhur. Yang ni dia ajar di universiti, dia ajar di pondok-pondok, di madrasah. Kitab Ar-Risalah Al-Sughra dia panggil. Kitab tu ada. Ada di rumah saya. Memang kita baca cukup menarik tuan-tuan. Sebab apa? Imam Syafi'i ni sebelum dia meninggal dunia, dia letak satu benda yang baik pada kita apa dia? Dia karang satu kitab cerita macam mana dia istinbat hukum. Cara Imam Malik dah tak buat, Imam Ahmad pun tak buat, Imam Abu Hanifah tak buat, Imam Syafi'i buat. Sebab tu tuan-tuan, pasal apa hari ni ramai ulama' bermazhab dengan mazhab Syafi'i? Sebab ini, dia letak kerangka macam mana cara nak istinbat hukum, ikut cara dia. Dan Imam Syafi'i ni tuan-tuan, dia besar buat satu kitab apa dia? Ikhtilaful Malik wa Syafi'i. Pendapat berbeza antara Imam Malik dan Imam Syafi'i. Ada satu kitab tebal tu ada. Cerita tentang khilaf Imam Syafi'i dengan Imam Malik. Sebab Imam Malik ni tuan-tuan guru pada Imam Syafi'i. Bila mana Imam Syafi'i pergi Mesir, Mesir ni tuan-tuan banyak mazhab Maliki masa tu. Ada berapa pendapat Imam Syafi'i yang bercanggah dengan Imam Malik. Orang Maliki marah. Orang kata ni tok guru hang ni. Pasal apa hang bercanggah dengan tok guru hang? Jadi Imam Syafi'i dia tak sedar hati, dia buat satu kitab. Nama risalah tu Ikhtilaful Malik wa Syafi'i. Perbezaan pendapat antara Imam Malik dengan Imam Syafi'i ni adab tuan-tuan. Adab kita dengan guru kita. Ialah kita ni mengaji, duduk mengaji-mengaji kan. Ada beberapa pendapat kita yang kita tak setuju dengan guru kita, itu biasa. Biasa. Itu biasa tuan-tuan. Cuma adabnya apa? Adabnya mesti hormat pada guru tu.
Imam Syafi'i walaupun ada pendapat dia yang bertentangan dengan Imam Malik, tapi apa kata Syafi'i? Malik Syekhi. Malik ni guru aku. Cuma dalam bab ilmu, tak setuju tu biasa. Dia zaman lain ni jangan buat main. Kalau tak setuju dengan guru, guru tu tak mengaku anak murid. Oh ni payah lah tuan-tuan. Ha, tak setuju dengan aku, jangan jadi anak murid aku. Ha, tu tak boleh. Anak murid ni tuan-tuan, kita kena bagi dia terbuka pemikiran dia. Kalau dia boleh berhujah dengan kita, dia boleh muzakarah dengan kita, hatu baik, hatu elok. Saya Baba Rusdi kan, yang baru-baru ni mai surah Hidayah tu, Baba Rusdi ni, dia satu orang tok guru pondok, salah seorang, ramai lagi tok guru pondok yang sangat terbuka. Sebab dia ngaji Syria lama, 7 tahun dia ngaji di pondok, alim di pondok, pergi ngaji Syria. Tu orang Patani memang style lagu tu, ngaji ngaji pondok 10 tahun, kemudian baru berangkat pergi ngaji luar negara. Saya sembang dengan dia masa tu, kali pertama jumpa dia tahun 2022 pergi Patani kan. Kata dia, Baba, nak tanya Baba, zaman lah ni orang duk petikan mengaji universiti ni, yang ngaji pondok petikan ngaji universiti, yang mengaji universiti petikan mengaji pondok, yang tak petikan siapa? Yang tak mengaji. Ha, tu tak petikan lah, seorang lantuk hamba lah. Ni nak tanya Baba ni, mana lagi elok? Saya tanya kat dia, tanya kat Baba Rusdi ni, pondok dengan universiti, apa kata Baba? Dua-dua elok. Yang penting nak ngaji. Kalau duk pondok 10 tahun lena tak jadi tuan-tuan. Duk universiti lena pun tak jadi. Tak jadi. Tapi kata Baba, kalau elok rangkum dua-dua, ngaji pondok satu, ngaji universiti satu. Sebab apa? Ada ilmu di universiti tak ada di pondok. Lagi-lagi kalau kajian-kajian terbaru, kajian-kajian fiqah yang terbaru, kajian-kajian akidah yang terbaru, di pondok dia tak ajak benda tu. Sebab pondok ni tuan-tuan, dia base kepada kitab. Universiti dia buat research, dia ada kajian dia. Tapi ada di universiti, ada di pondok, tak ada universiti. Antaranya baca daripada kitab kulit ke kulit. Universiti tak ngaji lagu tu. Universiti kita pakai apa? Kita pakai muqarrar dia panggil. Maknanya ustaz bagi satu buku, muqarrar siap dah. Tak ngaji kulit ke kulit. Kadang-kadang ustaz lompat, dia lompat, dia lompat, lompat. Asalkan habis silibus. Pondok tak? Pondok daripada satu kulit ke satu kulit, muka surat ke satu muka surat. Hatu universiti tak mengaji. Kalau ngaji yang tuan-tuan, lama orang duduk kat universiti. Pondok 7 tahun, 10 tahun mesti. Tapi nak kata penting dua-dua aliran. Dan banyak guru-guru kami tuan-tuan, dia main aliran dua ni. Aliran pondok satu, aliran universiti satu. Itu Baba Rusdi. Satu orang tok guru pondok yang terbuka. Majlis banyak mana pun elok, janji pada pergi mengaji. Jadi lah tuan-tuan, mazhab kita Syafi'i kata pada 3 hari 3 malam bagi orang yang musafir, 1 hari 1 malam bagi orang yang bermukim. InsyaAllah kita sambung nanti masa 365, menyapu kasut dan permulaan waktunya. Bila kita nak sapu kasut dan bila permulaan waktu yang dikatakan sehari semalam. Wallahu'alam. Ya, ya. Baik, berkenaan dengan wanita lah. Berkenaan dengan wanita yang uzur, boleh tak untuk dia membaca Quran? Jawapannya tidak boleh, mengikut qawli yang mutamad dalam mazhab kita Syafi'i. Bukan setakat tak boleh, malahan menyentuh pun tak dibenarkan. Dia beza kalau orang yang berhadas kecil. Berhadas kecil maknanya dia mesti berwuduk lah. Orang yang tak ada wuduk dia panggil orang yang berhadas kecil. Orang yang belum mandi wajib dia panggil berhadas besar. Bagi orang yang berhadas kecil, menyentuh Quran tak boleh. Sentuh, nak pergi jinjin lagu tu, nak pergi letak dalam beg, nak pergi ngaji Quran ni, ngaji tajwid, dalam perjalanan terbatal wuduk. Dalam beg dia tu semata-mata Quran, dia tak dibenarkan untuk bawa. Tapi baca tak apa. Ha, contoh saya tak ada wuduk, saya baca Quran melalui hafalan saya, tak apa, boleh. Tapi orang yang berhadas besar, sentuh tak boleh, baca tak boleh. Kecuali orang yang menghafal Quran. Kalau dia nak ulang balik Quran, itu syarat dia kena ikut mazhab Maliki.
Saya yang tahu ni tuan-tuan sebab isteri saya dengan ajar SMKE Krian. So SMKE Krian ni dia ada bidang tahfiz. Depa kelas start kelas 6.45 sampai pukul 9 pagi kelas tahfiz. Jadi masa kita buat daurah tentang haid dengan nifas di sekolah tu, ada satu orang budak umpan tanya ustaz dekat penceramah tu lah, guru saya juga, boleh tak kami tasmi' Quran dan ulang Quran bila mana kami uzur? Kata ustaz tu tak boleh lah. Mana boleh tasmi' Quran, ulang Quran ketika mana dalam keadaan berhadap besar? Tu budak umpan ni kata, kami sekolah kami buat. Uzur pun kami baca juga. Uzur pun kami tasmi' juga. Oh, tak apalah, ustaz pun tak tahu nak jawab. Rupanya tuan-tuan, Kementerian Pendidikan kita melalui panel pendidikan Islam ni bertaklid kepada mazhab Maliki. Mazhab Maliki memang dia benarkan bagi wanita yang menghafaz Quran untuk dia baca Quran untuk mengulang dan tasmi'. Tu saja. Ya. Ah, itu tak boleh. Tak itu tak dibenarkan. Mazhab Syafi'i memang tegas dalam isu ni. Dia memang tak benarkan hatta nak mengulang ke nak apa semua tak boleh. Tak boleh, tak dibenarkan. Cuma kalau contoh pelajar sekolah, hatu kita boleh guna mazhab Maliki tu. Sebab apa? Sebab kalau tak guna mazhab Maliki ni, budak-budak ni langsung tak baca Quran. Bila ustazah tanya pasal apa tak tasmi', pasal apa tak ulang Quran, uzur ustazah. Uzur apa kat sebulan dah. Jadi dia guna alasan mazhab ni, pandai budak-budak, cerdik budak-budak ni. Jadi guna mazhab Maliki tu kata mengharuskan untuk pada wanita yang uzur bagi untuk apa yang hafaz Quran untuk mengulang dan untuk tasmi'. Tapi kalau dia biasa macam ni tak boleh lah, tu yang pertama. Yang kedua, mazhab kita Syafi'i dia benarkan membaca Al-Quran dengan syarat diniatkan sebagai zikir ataupun doa. Contoh, satu orang wanita dia uzur haid lah, dia niat kenderaan, dia baca subhanallazi sakhkhara lana hadha. Tu ayat Quran tu. Tu ayat Quran. Jadi boleh tak dia baca? Boleh, sebab dia niat sebagai doa. Tu tak apa. Tapi kalau niat sebagai baca Quran, ha tu tak dibolehkan. Tak dibenarkan. Ha, tu mazhab kita Syafi'i, mazhab Syafi'i dia agak tegas sikit dalam isu ni. Lagi-lagi isu orang yang tak ada uduk, dia bawa Quran, jinjing Quran, hatta dia pegang selai lagu ni. Ni kertas mesau tu, dia pegang lagu tu pun tak dibenarkan. Tak dibenarkan. Kalau dia bawa beg, kau nak pergi mengaji Quran kan, tajwid ke apa dengan Ustaz Izzat ni, tiba-tiba wuduk batal. Takut hal tu, dalam beg kita tu pergi letak macam-macam benda. Pergi sebok, pergi letak barang make up. Bila bawa beg tu, niat bawa barang, bukan bawa Al-Quran. Itu selamat. Kalau batal wuduk pun tak apa, boleh bawa. Sebab apa? Sebab dalam beg tu dia ada barang yang lain. Tapi kalau beg kita ni semata-mata hatu tak boleh. Kan orang perempuan kan muslimat kan lagu tu, dia ada dua beg. Satu beg besar tu, dalam beg besar dia ada beg kecil lagi, letak dalam tu, hatu tak apa. Dalam tak, walaupun dia letak Quran, dia batal wuduk, dia boleh bawa. Syarat dia apa? Mesti ada barang lain. Tapi kalau tak ada barang, semata-mata Quran, hatu tak boleh. Tak dibenarkan. Termasuk surah Yasin kita tu. Yasin kita tu kan, Yasin yang orang baca Khamis mana Jumaat tu. Baik, dalam mazhab kita Syafi'i, seandainya mushaf tu dia terjemah. Ulama mutaakhirin Syafi'i kata kalau yang terjemah tu lebih banyak daripada yang Arab tu, hatu boleh pegang tanpa ada wuduk sekali pun. Tak apa. Tapi macam mana nak buat, kena kira lah. Tak kira pun kita tengok je. Bahasa Melayu lebih banyak daripada yang bahasa Arab tu, yang asal tu. Hatu boleh pegang tak apa. Tak ada uduk pun tak apa. Tapi kalau yang Arab tu lebih banyak daripada yang terjemahan ataupun lebih banyak daripada yang Melayu tu, hatu tak boleh. Selalunya tuan-tuan, kitab terjemahan, Quran terjemahan, insya-Allah dia lebih banyak daripada Al-Quran tu. Lebih banyak. Sebab kalau kita nak terjemah, kita takkan terjemah satu-satu. Kita akan menambah ayat, bukan menambah ayat Quran tu, menambah terjemahan kita tu, nak bagi ayat tu jadi cantik, jadi lengkap. Selalunya banyak lah. Cumanya kalau takut macam tu, berwuduk lebih baik. Nak wuduk lebih baik. Allahumma'alaikum. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min du'a'in la yusma'. Subhanallahi wa bihamdi subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahirabbil alamin aqulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum wa bilatfi wa hidayah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.